Saya Jepaka, Ime dan Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Rasul, kami akan bercerita pasal pengalaman kami dekat pameran Nabi Muhammad. Ini ialah tongkat Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayu, tapi saya tak ingat dia punya kayu. Minta maaf ya kawan-kawan. Wow, inilah best. Ini chapel atau kasut Nabi Muhammad. Kawan tahu tak bila Nabi Muhammad nak jumpa dengan Allah, dia masih memakai capal dia. Baik tak kawan-kawan? Ialah rambut atau janggut Nabi Muhammad. Kawan-kawan, saya nak tengok pedang Nabi tapi tak dapat. Tapi dapat tengok pedang sahabat Nabi. Alhamdulillah. Besar kan kawan-kawan? Ialah kaki, tapak kaki Nabi Muhammad. Saya tengok dia lebih besar daripada kaki kita. Mesti Nabi Muhammad orang yang kuat. Kali inilah serban Nabi. Besar kan kawan-kawan? Warna hijau. Kegemaran Nabi. Kawan-kawan, lain kali kalau ada rezeki selepas PKP ini, bolehlah kau-kau pergi. Kami akhiri video ini. Persembahan kami. ثنيات الوداع وانجبت